Assalamualaikum sahabat-sahabat eh. Okey, hari ni trip ke laut eh. Sendiri lah, kita bawa sifu kita tu. Abai. Sifu Kongkong ni. Ni pakcik dia. Nama pakcik Zam nama dia eh. Cuba lah. Tadi dah dapat seekor, tak sempat nak video lah. Dah sampai sini lah. Alun padu juga nak keluar. Ni dah lenang sikit lah. Tadi macam kuat kan. InsyaAllah mudah-mudahan ada rezeki hari ni eh. Agak lenang lah malam ni. Dah penutung kita balik lah eh. Satu tiga ni nak tak atas fiber tak boleh. Gurau-gurau ya. Eh. Okey, apa panggil saya update lagi. Oh, terbaik. Oh, mengkeru. Oh, so banyak mengkeru. Kenapa? Good. Oh. Duduk sini, Bay. Gang kecil. Lancung tak dapat lagi. Tanah ni bos, bukan tanah kita. Kita tak kenal tanah ni, tak kenal lagi. Tuan kenal bos. Tuan tanah kenal ke? Tuan tanah ni lain macam. Kita baru nak kenal-kenal. Beli dia. Nak kena tahu pasal pilih nak sud. Di time dia makan tu sud. Kalau dah berhenti jangan sud. Bagi biar dulu. Time dia tekan tu kau asyik duduk pam terus. Pegang kan, dah pegang tu. Tapi kalau pasal ikan ni kecil, kalau besar kenalah. Dia oh. Kuda. Oh, steady. Steady. Cik Zam. Oh. Alhamdulillah. Betul lah Cik Zam minta eh. Kau betul je nak ni. Mula masin eh. Kenalkan ni pun. Ingat senang kena dapat macam ni. Senang kan? Kau senyap-senyap orang bercerita kau macam tu sun eh. Habis dik-dik-dik. Apa lagi? Sun fed. Tapi tu lah kalau ada bunyi sedap sikit eh. Ada bunyi tapi kena matikan. Oh matikan. Terus kunci rek. Tak payah bagi. Video eh, tunjuk video sikit. Okey, mantap. Dah nampak.
nampak dia lagi depan lah. Dia dah makan telan tu. Alhamdulillah. Mantap. Sobat-sobat ni. Alam ni kita gasak jenaha eh. Oh, kena bandar. Main tipu. Macam mana? Makan tak betul bunyi tu. Mampu dengan kau. Daya lah. Makan tipu daya. Ada pelayar tadi. Bandar betul lah pegang. Dah tutup. Dah saya sementara awak ke. Okey, Cik Zam. Tadi dia letak tak makan ni. Oh, padu. Saya buka. Okey, assalamualaikum sahabat eh. Lampu. ni ikan kita eh, trip kali ni. Tak nampak sangatlah. Alhamdulillah lah. Tak besar-besar tapi dia banyak. Tak payah besar-besar. Ya ni dia bagi rasa ni tapi sedap masak macam ni eh. Grade A ni. Bunga macam ni ni. Alhamdulillah. Mancing pun kejap je. Mancing dalam pukul start tadi keluar dalam pukul 4 lebih sampai spot 5 lebih kot. Ini pukul 10 dah balik gitu lah. 10 11 lah. 10 lebih kurang kan balik. 10 kan. Pukul 10 lah. 9 kita dekat daripada 9 kita dekat daripada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ekor. Ha 16 ekor eh. Cuma dia tak besar-besar je. Okey. Alhamdulillah rezeki kali ni. Cuma ni kita balik awal pasal lalon padu eh. Kang tunggu lagi kang ada kang. Masa-masa semua pinggang dah sakit. yang paling penting sahabat-sahabat jangan lupa subscribe channel saya eh. Video musim. Betul tu. Gratis guys, gratis. Subscribe percuma ya. Tak kena bayar. Okey. Nanti saya akan video konten lain lah. Mungkin hari Sabtu ni turun lagi. Bawa member lain lah. Turun cari jenaha je lah. Ada orang nak ikut eh. Kawan-kawan. Ikut turn lah. Yang saya bawa lah. Kawan-kawan. InsyaAllah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.